Yang Mahbubat Tuan Guru Menteri Besar menulis surat kepada Presiden Petronas Tan Sri Shamsul. Ekoran daripada kenyataan beliau yang disiarkan oleh media pada 30 November. Iaitu Petronas telah pun membayar 500 bahagian Kelantan kepada Kerajaan Persekutuan. Jumlah dia kita tak tahu, tetapi wang tersebut dibayar pada Kerajaan Persekutuan. Dan tujuan surat Tok Guru adalah memberikan notis 14 hari kepada Petronas untuk mengesahkan sama ada wang 500 tersebut benar-benar dibayar pada Kerajaan Persekutuan ataupun tidak. Jika sekiranya dalam tempoh selepas 14 hari tersebut didapati Petronas mengesahkan ataupun tidak satu fail perintah injansi akan dilakukan oleh Kerajaan Kelantan di mahkamah bagi menghalang Petronas meneruskan pembayaran kepada Kerajaan Persekutuan wang negeri Kelantan dan sebaliknya memasukkan wang itu ke dalam satu akaun perasingan atau disebut sebagai escrow account. Sehinggalah kes tuntutan royalti negeri Kelantan yang asal itu diputuskan. Sekarang kes tersebut masih dalam tingkat pembicaraan sama ada Kelantan menang ataupun kalah dalam kes tersebut belum lagi diputuskan. Sebab sepatutnya Petronas tidak boleh menggunakan mana-mana wang yang dipertikaikan itu untuk membayar pada Kerajaan Persekutuan. Bahkan Petronas sepatutnya memasukkan ke dalam satu akaun khusus dan sekiranya Kelantan memenangi kes tersebut, maknanya wang tersebut adalah selamat.